Hai assalamualaikum bertemu lagi kita dalam bycam studio informasi bola sepak terbaik untuk anda jadi nampaknya ada lagi satu kejutan daripada pasukan JDT apabila mereka berjaya sign lagi seorang pemain pot baru iaitu Takahiro Kunimoto. Yang ni TMJ dah siap-siap bagi Hinawal lah. Yang mana TMJ ada meletakkan kat Insta Story yang mana ada seorang samurai memegang pedang waktu tu. Tak macam Haberty. tuk tu tahu-tahu JDT telah sign beliau eh. Jadi game untuk video kali ni eh, aku nak bersembang untuk lebih kita mengenali lagi pasal Kunimoto ni. Jadi Kunimoto ni eh, merupakan pemain kedua daripada pasukan Jepun eh, yang mana JDT berjaya sign. Kalau korang ingat masih dulu ada K Hirose Tapi K Hirose ni kurang jadilah Apabila banyak eh, bermain kat JDT 2 Tapi geng untuk pengenalan pemain baru JDT ni eh, Lain pada lain lah Tak naik 5 dah Tapi naik apa? Naik GTR Memang eh Kuni ni sokong produk tempatan lah. Jadi Kuni Moto ni dilahirkan di kita Fukuoka di Jepun. Dilahirkan pada 8 Oktober 1997 dan pada tahun ni beliau telah berusia 25 tahun. Berketinggian 1.72 meter. Posisi utama beliau adalah di posisi attacking midfielder. Beliau juga eh, boleh bermain di left dan juga right winger Jadi geng, kemasukan Kunimoto ni menjadi persoalan netizen Yalah sebelum ni JDT dah cukup 9 pemain port Masuk ni dah jadi 10, jadi siapa yang kena buang? Jadi, kalau korang tengok kat laman web Transfer Market Still ada 10 pemain port JDT kat situ Jadi, tiada siapa lah yang kena buang Tapi, haa.. tetapi Kalau korang tengok kat laman web rasmi FAM kat situ Tiada lagi nama Leandro dan nama Kunimoto telah didaftarkan ke pasukan JDT. Jadi geng apa yang aku boleh simpulkan kat sini adalah Leandro ni hanya tidak akan bermain lah untuk baki musim saingan Liga Malaysia kali ini sebab apa beliau pun mengalami injek yang panjang alright. Jadi Beliau ni still pemain JDT Kalau beliau ni dah sihat Beliau tetap akan melatih dengan pasukan JDT Untuk beliau persiapkan diri Untuk bermain dalam saingan SCL pada musim ini Dan untuk pengetahuan korang juga Leandro ni eh Pada tahun hadapan Telah cukup 5 tahun Berada kat Liga Malaysia Dan kemungkinan TMJ ada eh Perancangan untuk naturalisasikan beliau So sebab itulah JDT tak akan buang beliau Sayang weh Aset besar ni untuk pasukan JDT Jadi geng lepas aku tengok video Cara permainan beliau Boleh dikatakan eh, Kedua-dua kaki beliau ni hidup api beliau ni lebih dominan untuk melakukan shooting menggunakan kaki kiri dan juga beliau ni mempunyai vision dan juga mission yang cukup padu cukup jelas lah apabila melakukan passing tak kisahlah long ataupun short passing jadi beliau ni adalah seorang pemain yang fast play eh. tak ambil banyak masa untuk buat satu keputusan dan gemar melakukan shooting luar kotak penalti jadi memang sesuai lah beliau ni masuk JDT sebab apa eh Tim-tim Liga Malaysia ni kalau jumpa saja JDT, orang akan main parking bus. So, Kuni ni confirm akan menjadi senjata utamalah untuk JDT cipta gol daripada luar kotak penalti ni. Jadi harga nilai pasaran beliau ketika ini berharga 800k euro menjadi pemain kedua paling mahal eh dalam Liga M selepas Jordi Amat dengan 900k euro, Gosi Tempat dengan Forestieri dan juga Nurillo dengan 800k euro. Jadi nilai termahal eh pernah dicatatkan oleh beliau adalah berharga 1 juta euro pada November 2022. Mahal mak harganya ni Bukan biasa biasa lah Jadi geng antara kelab yang pernah disetai oleh beliau eh Beliau bermula dengan kelab Urawares Under 18 Dan selepas itu pada tahun 2015 Beliau telah berpindah ke kelab Awisfa Fukuoka Dan pada tahun 2018 Beliau eh telah berpindah ke klub Korea Selatan bersama Gyeongnam FC. Jadi selepas itu pada tahun 2020 beliau telah berpindah ke klub Jumbo Hyundai. Dan pada tahun 2022 beliau telah cipta sejarah untuk bermain di Liga Utama Liga Portugal bersama klub Casa Pia. Jadi beliau ni dah jumpa eh klub-klub ternama seperti Porto, Benfica, Sporting CP dan juga kelab-kelab lain di Liga Portugal. Jadi memang power lah scouting JDT ni sebab apa eh? Beliau ni sebelum masuk JDT, beliau ni bermain di liga utama Liga Portugal. Jadi beliau juga eh, pernah mewakili skuad bawah 18 dan juga bawah 20 tahun pasukan Jepun. Jadi sepanjang kerjaya beliau, beliau telah menggapai 4 piala iaitu 2 kali South Korea League dan juga 2 kali South Korea Cup. Jadi kuota orang tahu-taulah masuk JDT ni confirm akan bertambah lagi koleksi piala beliau. Jadi game beliau ni pernah bermain dalam saingan ACL sebanyak 4 kali bermula musim 2018-2019 sampailah musim 2021-2022. Dan untuk pengetahuan korang juga eh, beliau ni pernah skor 1 gol ketika bertemu dengan pasukan JDT pada saingan ACL 2019 ketika mewakili Gion 6 FC. So, sama kes macam berarti, kau skor je lawan JDT time ACL, confirm kau kena beli. Jadi beliau ni merupakan aset terbesar lah, aset paling penting lah untuk pasukan JDT bagi menghadapi saingan ACL musim ni sebab beliau memang dah biasa dengan situasi, dengan musim ACL ni. Jadi geng sepanjang karier beliau, beliau telah skor 28 gol dan menghasilkan 22 asis dalam 215 perlawanan dan untuk pecahan tersebut, beliau telah skor 13 gol bersama kelab Jombo Hyundai Motors, 9 gol bersama kelab Geonam, 4 gol bersama kelab Awisfa Fukuoka dan juga 1 gol bersama kelab Kasapia AC. Jadi geng macam mana korang rasa kuni ni berbaloi ataupun tidak JDT beli? Padu ataupun tidak? Kalau kita tengok FBT tu dah nampak lah bunga-bunga untuk beliau menyelah kapasukan JDT ni. Untuk kuni ni kita kena tunggu nanti. Alright? Jadi itu sajalah video aku untuk kali ni. Jangan lupa tekan like, share dan juga komen. Aku dan Assalamualaikum.